strategy and running exercise. Selamat pagi, assalamualaikum. Okay. Malam tak sempat sebab hujan lebat dengan jalan je tu. Okay, ni pagi ni saya dah sampai dekat Tentu Panjang. Kita tengok kawasan dia, klinik Tentu Panjang. Sebelah sana Thailand. Okey, jalan dia. Okey, ini tempat tinggal saya. Boleh datang Zainon Palace Hotel, siapa yang suka kaki shopping dekat Rantau Panjang, boleh datangkan hotel ni. Hotel menarik. Terasa macam dekat Thailand sebenarnya. Tak macam dekat Malaysia. Dia punya decoration dia cantik. Kalau tak ada bendera Malaysia ni, kalau letak bendera Thailand, kita rasa macam kat Thailand lah. Jadi kita tour kat dalam. Okey, ni Zainon Palace Hotel Rantau Panjang. Telefon, ada nombor telefon itu. Masuk pada dalam ni. Pak Fu. Decoration dia cantik. Nice. Nak booking, boleh call nombor ni. Bila lawan keluar dia. Okay, ni rate harga bilik dia. Mesti semua nak tahu kan. Yang ni besar lah, dia bilik besar. Kamar sutera guys, Romeo Julio. Ada mana ada kosong lah. Ni yang 60-70 ni untuk single-single lah. Dia dapat sijil bagi tirafan. Siapa nak datang yang suka shopping dekat Rantau Panjang, yang ke berjalan-jalan tempat yang lain pada lain, boleh datang kat sini. Kat tepi tu lain-lain kafe. Belakang sebelah tu ada kedai jual nasi. Ni adalah penjaga. Cik penjaga. Penunggu. Berapa tahun dah tu lah tempat ni? Tempat ni 23 tahun lebih. 23 tahun lebih eh? Cantik, siapa nak buat syuting pun boleh. Boleh atas sini, kontak boleh buat sewa lah. Tapi kena jaga keaslian ke. Castello pernah duduk sini. Castello? Kukul Castello, Siti Filan. Oh, Siti Castello kat sini? Baik. Eh hey, guys, ingat lagi lah top up video lama saya dulu. Ingat top up mus. Dia pun ada YouTube kat. Tapi ini lah rare. Ini paling rare. Kalau tak ada bendera ni, mesti ingat dia saya dekat Thailand dah. Tak dapat pergi Thailand pun, dapat pergi sebelah pun cukup lah. Nak pergi makan pagi. Okay, nanti kita jumpa lagi. Aku postman. Sibuk kat jalan ni. Ingat KL sibuk. Sebab sangkut. Tak ada kena sangkut tu. Kak Sum. Orang Sejam Po. Okay. Sini. Boleh? Cik, beli lauk apa? Kuning tu apa, Cik? Mana? Kuning tu lauk. Nasi apa? Nasi gomok. Nasi gomok? Okay. Yang tu nasi lemak. Lauk banyak. Ui, best. Datang Rantau Panjang boleh makan kedai makan Kak Sum. Masakan panas. Pagi-pagi makan nasi tu. Kek rombong tak baik benda ni. Tapi saya ambil ni tak kena lah. Topa kata kena makan dengan ayam goreng apa? Dia ayam goreng apa ni? Ikan berlembau. Cik makan simple lah. Saya makan dulu lah. Ini kita bersama pelakon wanita kita, Aira. Itu dia. Sibuk dengan kereta dia. Kita nak balik hotel, kita nak start syuting lah. Contohlah syutingnya. Pagi-pagi.
Dia nak jumpa kawan dia. Nampak kena pergi saya. Mana? Ni regol. Lagi. Apa dah ada masalah. Pokok tak ada mudah semasa. Alhamdulillah. Apa sihat? Sini kalau sini sarapan pagi cuma nasi lauk. Jaranglah dia roti canai ke telur setengah masak tu, dia jaranglah. Dia makan berat-berat terus. Jadi dia brunch. Kalau sini brunch, lunch kita tak pakai. Lunch tetap lunch lah. Brunch tetap brunch. Ha, ni Zainal Kedis datang. Ni lah kereta yang saya bawa semalam. 13 jam untuk sampai sini. Power juga Saga bro. Jangan kata Saga tak power. Nak shooting. Ini pelakon import khas. Tak import lah, saya yang import. Yang ni tak import, orang tempatan. Ira, boleh contact Ira kalau berminat kat KL. Boleh follow YouTube dia. Ira apa? YouTube apa? TikTok. TikTok follow Ira Zara dekat TikTok. Popular kan ni? Boleh diketengahkan bawa ke KL. Topa pun boleh bawa ke KL. Hotel ni terbaik tau. Kita boleh sewa bilik atau sewa dekat luar je. Tidur kat luar. So open. Yeah. Banyak dua. Banyak scene tu. Yeah, dah standby untuk shoot. Ini dia. Okay, watak saya ni suspend tau. Nanti boleh tengok lah. Nanti lah. Bila dah keluar nanti saya promo. Dia boleh tengok. Kita shooting ni kata ni lah, underground ni bhai. Kalau anda semua support dan subscribe YouTube saya, Aku Postman Channel dengan Tok Pamus Channel, anda support, ramai-ramai support, subscribe, like, kita akan buat lagi banyak produk. Ni kita baru bermula, ini yang pertama. Okay, jadi jangan lupa subscribe Aku Postman. Kita buat konsep independent. Macam ni lah, kita lah director, kita lah pelakon, kita lah assistant director. Dan Ira pun dia lah pelakon. Dia lah juru make up. Dia lah sembaikan makanan untuk kita orang. Kita ada mana pocek ni? Pocek busy. Dia lah prop, dia lah technical dia ni. Jadi macam bila konsep independent ni, konsep dia macam tu lah. Kita back up each other, brotherhood. Yeah. Tapi dimulai nak buat pula, nanti kita semua tolong. Nanti bila saya pula buat short film saya sendiri, kita tukar position lah. Topa lah berlakon, saya buat cameraman. Mana boleh. Ira akan buat prop. Mungkin kita akan base kat Rantau Panjang. Siapa orang-orang Rantau Panjang, orang Kelantan nak berlakon, kontak saya 012. Nanti kita cerita lah PM tepi. Dia lah kru, dia lah art, dia lah pelakon juga. Semua dia. Hari tu kita semua. Macam Ira lah tadi saya cakap, dia lah catering, dia lah make up artist, dia lah berlakon. Dia lah logistik. Topa pun dia PM, dia producer, dia director, dia pengarah. Cuma tak berlakon lagi. Topa ni, kalau nak tahu siapa buka video klip Amok, tajuk apa? Tajuk apa tau apa? Hakikat. Topa berlakon tau video klip Amok. Okay, kita nak start scene. Tengok eh. Okay, Ram, macam mana pertama kali bersama tim ni? Shooting. Ini first scene dia. Jadi bolehlah siapa shooting kat Kelantan boleh contact Ira. Contact saya. Boleh masuk YouTube atau TikTok dia. Tak apa YouTube. TikTok dia Ira Zara Pasir Mah Legend. Pasir Mah Legend. Saya tak lagi. Ayo kita tahu. Cut. Ambil wide. Ambil lens panjang tadi. Cut tu besar. Buat. Stainya lu. Panah. Jangan muka kang. Jangan, nanti berpeluh. Nanti berpeluh. Pocek cantik. Isi pocek. Okey. Tolong saya lagi.
pergi atas sekali dekat tiga ada peti sejuk. Dalam tu ada speed mango. Okey okey. Ambil tu. Dekat tiga. Ha. Ni namanya Samad. Ni namanya Melu. Samad dan Melu penjaga hotel ni. Happy eh, happy kita suami. Okay, one more, one more. Dia reply. Okay, cut boleh? Apa yang dia meetingnya tu? Oh, nak naik payment je. Hmm? Banyak cantik. Kita shoot kat dalam office. Bukan office lah, ada bilik tapi kita jadikan dia office. Okay, tadi semua buat kerja sekarang. Topa, kita punya director, producer dan cameraman, BOP. Jadi audio man lah. Audio man. Pocek, berlakon, yeah. Handy, yeah. Prop, yeah. Art, semua lah technical. Yeah. Sekarang dia jadi location manager lah. Aduh. Macam inilah kan. Kita hilang. Tapi barang komplit. Barang komplit. Nampak tu. Lampu ada. Lampu ni special case. Kalau korang perasan, korang perasan lah ya apa benda ni. Ini ya namanya pasu bunga. Eh, Malaysia boleh buat lah. Ingat Malaysia tak boleh buat ke? Cuma bajet je kasi lebih sikit lah. Itu je. Malaysia kita semua boleh buat. Bajet je. Malaysia tak boleh buat. Aku postman. Jangan kecam saya. Bye. Namanya teknik ketupat. Murah gesiran. So, dia nyerah. Tak sikit lah macam sober. Ingat pasang mic ni main suka serati pasang je ke? Dia ada teknik dia tau. Okay, dia teknik ketupat untuk buat untuk serap bunyi bergeseran daripada baju. Sekarang pelakon ni ganas macam saya ni, selalu suka tepuk-tepuk suka geser-geser baju, jadi soundman akan menyampah. Ni teknik dia lah untuk sound ni. Jadi ketupat tu dia akan lekat kat dalam baju, kat dalam baju. So dia tak adalah bergeser. Kalau benda tu absorb sikit bunyi dia tu. Tok Pak pengalaman 50 tahun lebih. Saya tak tahu umur dia berapa pula. Ni cara dia. So dua ketupat tu dilekat supaya tak ada geseran. Tak banyak soundman buat macam ni. Tapi yang ni bukan soundman tau, ni DOP yang buat ni. DOP yang buat. Teknik ketupat. Lepas tu benda ni akan tampal dekat dada. Gera. Okay. Pak dah tampal kat perempuan, saya tak tunjuk. Tampal kat saya nanti saya tunjuk . Sekarang kita nak pergi makan. Kita cari makan apa tu? Kat datang banyak. Makan. Tak tahu. Waktu break. Pocek, nak makan apa? Ni sini je kat kedai Ming. Celung tu. Ni kita punya pelakon perempuan. Pelakon lelaki. Satu si. Director, cameraman, soundman, producer. Slash, dia banyak slash. Alah, aku tengok apa aku buat. Bahaya. Jangan tak lagi dah. Jangan saya tak ingat dialog sudah. Okay, kan? Sebelah sana Thailand. Tapi habis saya masih terbayang-bayang. Boleh ke saya pergi Thailand? Janganlah beritahu. Kan pergi kan. Saya bawa pasport tau. Sah je. Mana dia boleh curi-curi. Nanti kena tangkap. Weh, lawa je awan ni. Ni jalan datang panjang. Ni masjid lama. Ni kubur. Ni kubur. Kanek. Orang bawa cekat kecek latih. Kanek. Eh. Oh, ada kereta. Wah, dah pandai cakap lantan dah. Then, nak beri. Dia rombau. Datang rantau panjang ni lah. Jalan-jalan lah. Saya bukan rantau panjang. Ada kenduri. Tidak apa. Tengah kiri ni? Tak, depan tu.
kat motor tu. Ramai kedai. Ah, ni. Mana ni? Ni bakal. Oh ni. Mak ni di Sontang. Sontang. Boleh je nak makan situ pun boleh, sini pun boleh. Sini ya? Dua-dua boleh. Ni mi celup. Ah, mi celup. Kena U-turn tu parking RM2. Wah, kereta tu ingat. Saya kalau jalan melancung, saya takkan masuk lorong-lorong jenis sebab saya bukan orang sini. Takut sesat. Jadi bila kita jalan dengan orang tempatan, kita akan tahulah mak kita siapa dah. Oh, ni kedai apa ni? Mak kita siapa dah? Siapa dah sini? Oh, kedai mak kita. Mak siapa? Mak siapa? Mak kita. Ini legend naik motor 3 orang. Yang best ni saya jadi teruja kat sini sebab nama pelik-pelik. Nama yang saya tak pernah dengar. Berbayar kereta. Ada satu situ. Ada. Oh, tak ada kancil. Kena tipu dengan kancil, guys. Kancil menipu kita. Mana? Tu baru masuk. Tengah mencari parking. Situ tak boleh masuk, ada blok. Ada blok. Dia tengah klik kau parking. Keluar lah bang. Parking berbayar RM2 eh. RM2 dekat KL RM12 sekali. Saya rasa saya nak pencen kat sini lah. Saya nak duduk sini. Dan saya akan cop pasport hari-hari ulang alik. Tak ada. Ujung. Nanti dapat. Oh tu, parking berbayar RM2. Coba sini sikit tu, bang. Kita pasir turun dulu sebab parking penuh. Eh, aku tak bawa mak. Tak apa. Okay, ni kedai ada roti bakar legend. Ice cream. Situ. Nah, situ lah. Apa beza? Lain lah. Kita nak makan kat kedai ni. Kita tengok makan apa best. Tunjuk muka sikit.
yang belakang tu semua okey. Dah beres sikit. Dapat dia tu terus sikit. Cik kita sampai dia tu nak rekod mula. Hai kita. Kita nak syuting dekat dalam kereta. Okay, semalam kita dah buat scene yang lain. Dekat perkara utamanya, kali ni kita buat scene dalam kereta trekking. Yes.